Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Masra Malak dalam segmen CIDB TV. Sekarang saya berada di bangunan UTM Space Residency UTM Kuala Lumpur bagi majlis pelancaran program Master Professional Pengurusan Projek Pembinaan. Program ini dirasmikan Ketua Setiausaha Kementerian Kerja Raya Malaysia, Datuk Dr. Syed Omar Sarifuddin Syed Ihsan, turut serta Timbalan Ketua Eksekutif 2 CIDB Megat Kamil Azmi Megat Ruskan Marani, Presiden SCPM Datuk Sri Dr. Amir Hamzah Muhammad Yunus dan Pengarah Urusan UTM Space Profesor Dr. Azlan Muhammad Abdul Rahman. Di bawah CIDB, kita ada Akta 520 yang banyak memainkan peranan untuk mengawasilia, untuk mempraktikkan semua program berkaitan dengan contractors dan construction industry. So, ini merupakan satu usaha yang baik antara CIDB, UTM dan sebagainya untuk melahirkan profesional yang lebih baik. Pastinya untuk kita mengurangkan juga keperluan kita untuk mendapatkan pekerja asing. Antara objektif utama pelancaran hari ini adalah untuk melengkapkan graduan dengan kemahiran yang diperlukan dalam industri pembinaan seperti pengurusan projek pembinaan. Tujuan utama pengurusan projek pembinaan ini adalah untuk memenuhi keperluan pelanggan serta menghasilkan projek pembinaan yang berfungsi secara fizikal, mampu disiapkan mengikut standard masa, kos dan kualiti projek yang telah ditentukan. Ia terdiri daripada 15 pakej pembelajaran LP01 hingga LP15. Pada akhir proses pembelajaran, prestasi pelajar akan dinilai menggunakan dua kaedah penilaian, penilaian pengetahuan dan penilaian prestasi. Kolaborasi di antara UTM Space dan ACPM dan dibantu oleh atau disokong oleh CIDB lah. Kita dah produce a booklet bagi orang yang nak menjadi certified project manager. Certification dia dibuat oleh CIDB dan di bawah Akta 520 tu hanya CIDB yang boleh mentakrif atau mencertify lah the project managers. Okay. Untuk makluman anda semua, Master Professional Pengurusan Projek Pembinaan ini merupakan pertama kalinya diadakan di Malaysia bagi memartabatkan industri pembinaan serta mengiktiraf tahap profesional dalam bidang pembinaan. Program ini telah dikembangkan dengan pelbagai kaedah pengajaran dan pembelajaran dan teknik penilaian yang komprehensif untuk memastikan peserta dinilai dengan betul sebelum dianugerahkan sijil Master Professional. PESNI ialah School for Professional and Continuing Education, salah satu sekolah di UTM yang menawarkan program sepanjang hayat. Kita dah produce close to 160,000 participants. Program yang kita sedang buat ini adalah model yang pertama yang kita buat di Malaysia. Professional Master ini kita kerjasama ya di antara ACPM, CIDB dan juga UTM. Bahan kursus, kandungan kursus semuanya disediakan oleh CIDB dan trainingnya akan dilaksanakan oleh ACPM dan UTM menyediakan platform untuk akademik. Justru bagi melahirkan penggiat industri pembinaan yang profesional, sijil kelayakan merupakan faktor penting dan perlu dipandang tinggi bagi mengelak sebarang kecuaian ketika berada di tapak pembinaan. Malah melalui program ini juga mampu meningkatkan peluang pekerjaan, kemajuan kejayaan serta menyumbang kepada kehidupan yang lebih bermaklumat. Dengan itu, sekian sahaja segmen CIDB TV. Jumpa lagi, hashtag Bina Sempurna, Hapus COVID-19, Kita Jaga Kita. Hai, jangan lupa subscribe CIDB TV.